Bakal bersama dalam Persona di Zara Ramai nantikan untuk bersama dengan yang bagi Ustaz Muhammad Abdullah al -Amin. Kesetiaan untuk bersama dengan beliau Pastikan tak ketinggalan sampai ke penghujungnya Cerita agak menarik hari ini uh, Bersama-sama dengan saya uh, Ucap mengalu-alukan Ustaz Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah nampak sihat hari ini eh? Alhamdulillah Alhamdulillah Kesembatan kembali untuk teruskan bicara kita Dalam Persona di Zara Dan hari ini Uh, boleh diceritakan cerita pasal kerja kahwin Ustaz okay. eh? perihal nikah <laughs> itu kisah, kisahnya saya kisah serah kepada <laughs> Ustaz untuk kita lanjutkan bicara kita silakan Okey <coughs> Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa wala uh, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang dirahmati Allah DJ Kak Fairuz okay. serasa kepada seluruh ibu-ibu ayah-ayah saya yang saya sayangi Abah-abah, kakak-kak dan adik-adik yang saya doakan dan kebaikan sekalian Alhamdulillah eh, kita dah masuk tahun baru hmm. Kita bicara mengenai kekeluargaan ni banyak eh, topik kan hmm. Daripada uh, mula saya bersama Pesan Dazara dengan, hmm. dengan Kak Farus Balik-balik dengan Kak Farus Kembali bersama kata Alhamdulillah, <tulah> Dan mudah-mudahan memberikan kebaikan kepada kita insyaAllah insya Allah, <tulah> eh. So jadi eh, apa yang kita nak kongsikan pada hari ini adalah perihal nikah. Eh. Mm -hmm. Kita awal-awal tahun ni kita kita balik-balik pada basic apa kata Nabi, apa kata al-Quran kan Mereka nikah daripada daripada tajuk yang berbeza. Mm -hmm. eh. kita insya-Allah dengan izin Allah, sesi ceramah ni kita kita susun daripada berbagai-bagai kitab, kita kongsikan kan maknanya supaya beri manfaat kepada kita daripada angle yang berbeza insya-Allah. Mm -hmm. Okey, pertama sekali kan Uh, tentang berkahwin kita ni Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata an nikahu min sunnati nikah itu daripada sunnahku kata Nabi sallallahu alaihi wasallam faman lam ya'mal bi sunnati falaysa minni sesiapa yang tidak maknanya mengamalkan sunnahku bukan daripada daripada golonganku dan kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita tazawwaju berkahwinlah kamu kerana fa inni mukathirum bikumul umam aku bangga dengan banyaknya umat Muhammad ini. Mm. Jadi nikah ni sebahagian daripada sunnah eh. Ayah-ayah, mm. ibu-ibu, ayah-ayah, kakak-kakak saya yang saya doakan dan kebaikan sekalian kan. Okey. Kalau kita melihat uh, ahli uh, perbahasan ulama-ulama uh, kita daripada sudut kejiwaan kan. Mm. biasanya memang apabila orang baligh eh, ketika umurnya uh, belasan tahun kan. Yeah. Okey. Uh, Keraihan untuk macam uh, pernikahan itu pada awal umur 20 tahun. 20 tahun tu Oh gairah nak nikah hmm. Kemudian Sebab itu kan 20 tahun tu ujian Bagi adik-adik Di -adik universiti kan Maknanya Oh gairah nikah tu ada mm -mm. Nak kahwin lah Waktu tu lah Bergayut lah Waktu Ooh. tu berbagai-bagai okay. Dan kalau tidak dipelihara Sebab tu Nabi sebut min sunnati. Nikah itu sunnah aku Jangan berdua-duaan Tanpa nikah okay. Dan banyak lagi hadis Nabi Nabi sebut Kalau seorang itu Berdua-duaan uh, Maknanya uh, Dengan lelaki Dengan perempuan Dengan keadaan yang mungkin Kegairahan itu Maka yang ketiga itu adalah syaitan sebab syaitan akan mencelah untuk me, me, menyemarak lagi kan kegairahan itu. Sebab itu Nabi subhanahu wa min sunnati. Nikah itu sunnahku kan maknanya buat jangan tak buat. So dalam umur 20 dalam umur 20-an tu masa kegairahan tu ada. Hmm. Umur 30-an nikah eh ibu kakak sel dia ke selo balik. Ha dah hmm. balik. Dia, waktu tu mungkin uh, ataupun waktu tu kita seseorang itu dah dah, dah, dah bekerja hmm. uh, kalau kita lihat uh, orang bermula umur 30-an Uh, dia agak lebih sukar untuk mananya, Memilih lah kan kalau mm -hmm. sebab dia ada Cara hidup dia dah boleh basuh baju sendiri makan semua dah okey apa semua nak mm -hmm. apa lagi kan dalam memberi kerjaya ha, dalam memberi kan? kerjaya nah, mm -hmm. tu dah ada mm -hmm. okey dia akan datang balik nanti ketika selang 20 tahun iaitu umur 40 tahun 40 tahun dia akan akan datang balik. Kalau orang yang tak nak nikah pun 40 tahun tu dia akan anak datang balik lah. Orang yang dah nikah pun 40 tahun tu dia datang balik benda tu. Tapi sebab itu ibu-ibu akak-akak sekilan kan. Kalau kalau anda kata tok tok guru kita berpesan macam tu. Maknanya sekitar daripada 35 sampai ke 40 tu isteri, para isteri kan kena pelihara diri. kena, kalau yang mana lah mungkin umur 35 anak dua, anak tiga, anak empat dan dah biasa mungkin dengan keadaan kita yang suami tetap bersama kita. Kena hati-hati. Sebab apa? ketika itu kegerahan suami dah datang balik hmm. so kita kena memang kena jaga Jaga kita punya penampilan Jaga kita punya perhubungan Semaksimal yang boleh kan Itu yang datang terma Life's at 40 tu Ketika itu Ketika itu bukan saja Dia sudah ekonominya Mungkin sudah ada Ataupun kadang-kadang Dia dah hidup tu Dia dah biasa Kalau orang lelaki yang dah biasa Buat tak tahu berisi Dia dah buat tak tahu Dia dah fikir orang lain Itu ujian dia Sama juga Sebab itu Nabi SAW Ajarkan kepada kita kan Apa kata Nabi SAW bahawa uh, uh, kita ni uh, kalau anda kata uh, uh, apa ada kemampuan hmm. kan hmm. mana nak, nak lagi ikut prosedur yang betul Sahi. kalau tak cukup satu okey okey kemudian dan uh, biasanya lebih 40 50 tu slow balik umur 60 tu dia akan datang ke kegairahan balik umur 60 kan ada okay, tidak sedikit orang-orang yang diuji umur 60 tu hmm balik pada hadis ini an nikahu min sunnati nikah itu sunnah aku kalau tidak dia akan jadi orang tua gatai orang tua yang gatai dah tua tapi uh, uh, kalau tak dijaga tak dijaga dengan amalan dengan zikir lagi-lagi kalau tidak ada kemampuan tapi oh mata terbeliak aja tengok orang sebagainya kan yeah. kekhairahkan tu akan datang balik sebab yeah. itu nabi nabi sebut nikahu min sunnati nikah tu sunnah aku. nikah sunnah aku ingat balik pernikahan sama ada yang memang telah kita laluii mm. ada ha, maksudnya uh, segarkan balik suburkan balik itu pertama perihal nikah kan dan benda-benda nikah ni ibu-ibu ayah sekalian Allah Subhanahuwataala sebut dalam surah al-anfal eh? apa kata Allah Subhanahuwataala Allah Subhanahuwataala sebut dalam surah anfal ni Perihal hati ni kan? Orang cakap hati dan sebagainya Allah sebut surah Anfal ayat 63. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? A'udzubillahi Al-Anfal ayat 63. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma alafta baina qulubihim walakinallaha alafa bainahum walaupun kamu menggunakan yakni membelanjakan seluruh harta yang ada di bumi pasti kamu tidak akan dapat menyatukan hati mereka tetapi Allah menyatukan hati mereka dalam bab hati menyatukan hati ini pertama sekali Allah sebut itu atas kuasa Allah Subhanahu wa taala apabila atas kuasa Allah ibu-ibu ayah-ayah kakak-kakak sekalian dia ada dua perkara yang perlu kita faham kan atas kuasa Allah yang pertamanya adalah bergantungnya kita kepada Allah itu di atas urusan hati Hari ini sama ada kita belum berkahwin Ataupun telah berkahwin Urusan hati ni Kepergantungan kita pada Allah itu perlu kuat Hari ini berapa ramai orang yang rusing Suami buat hal dan sebagainya Tetapi dia tak balik kepada Allah Dia jadi dia, dia respon antara manusia dan manusia kan? Akhirnya apa Suami itu nak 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 macam Malah nak pening-pening kena bebel Dah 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 dah, dah, dah cerai lah hmm. kan? Maknanya nak, nak mengakhiri pernikahan itu Dengan benda yang tak baik kan aksudnya ha, benda berhati ni milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah sebut sekalipun kau belanjakan seluruh yang ada di bumi ni pun kamu tak akan dapat menyatukan hati menurusan hati itu. Hmm, hmm. Walakin Allah allafa bainhum Allah lah yang menyatukan hati itu Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut. Si. Kan? Dalam bab menyatukan hati, apapun kita dengan isteri kita, kita dengan suami kita, kan? Kita dengan anak-anak kita, anak-anak dengan kita. Okey, minta kepada Allah. Sebab itu Nabi ajar doa, banyak doa Nabi ajar. Hidup kita dengan doa dalam urusan-urusan hati ni. Doa biar spesifik Dalam bahasa Melayu pun tak apa Sebab Allah itu dipuja pada setiap masa Dan dipuji pada setiap bahasa Pandang dalam bahasa Melayu pun tak apa Sebab Allah, Allah yang sebut Bahawa minta Allah pada aku astajib lakum Wa qala rabbukum astajib lakum Berkata Tuhan kamu lah maka aku akan memustajabkan bagi kamu. Okay. Ha ini ini yang Allah Subhanahu wa taala sebut pada kita untuk kita faham. Dalam bab yang keduanya yang urusan hati adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Dalam bab yang keduanya adalah ada dalam satu ajaran Al-Quran dipanggil sunnatullah. Sunnatullah ni dipanggil sifir kehidupan lah. Okay. Kebiasaannya macam mana? Kebiasaan macam mana? Okey. Pertama sekali hati urusan Allah Subhanahu SWT memang minta kepada Allah. Yang keduanya untuk menyatukan hati ni buat secara sunnatullah. Maknanya sifir-sifir yang Allah Subhanahu SWT ajarkan kepada kita kan right. dalam kita mengendalikan rumah tangga. Contohnya apa? Contohnya apa kata Nabi SAW? So. Tahadu. Tahabu. Berhadiah-hadiah maka kamu akan berkasih sayang. Mm -hmm. Itu sifir dia. Okey. Walaupun uh, maknanya Uh, apa uh, hati itu Allah SWT yang empunya al aja ada sunatullah sunatullah kebiasaan kalau kamu buat macam ini maka dia akan jadi lahirkan kasih sayang okay. antara lain apa kata Nabi saw bagi salam bagi salam mm -hmm. Nabi pernah sebut kan, bagaimana memberi salam itu menyatukan hati so hari ini kita selalu lah bagi salam bagi salam dengan anak kita dengan ke rumah kita hatta kalau masuk rumah pun tidak ada penghuni dalam rumah itu kita bagi salam mm -hmm. itu sunatullah mana kita mengikut apa kebiasaan yang diajar oleh Nabi SAW untuk menyatukan hati ni. Antara suami isteri, antara orang, ataupun bakal-bakal bakal perkahwinan kita yang kita akan buat itu. Okey? Antara lain apa antara lain? Antara lain dengan dalam hadis Nabi, Nabi pernah menunjukkan bagaimana pegang tangan, berpegangan tangan. Bagi yang telah berkahwin ni, eh, ini sibuk pegang tangan sebelum kahwin. Sebab apa yang menyemarakkan itu syaitan. Kita sebut tadi kan mm. Tapi lepas berkahwin Jarang pegang tangan Sebab rasa malu dan sebagainya Tidak Nabi tu ajar untuk kita tunjukkan Tunjuk tu bukan tunjuk pada orang ramai Yes, aku romantik Contohnya bukan Pada isteri itu Pada suami itu Walaupun kita kata Saya ini susah lah nak tunjuk Tapi belajar-belajar <coughs> Sebab banyak hadis Nabi Nabi sebut kan Nabi ajarkan begitu Pegang tangan Pernah satu ketika Satu orang sahabat kata Ya, wahai rasul Aku sukalah dekat dia tu ini uh -huh. uh, daripada sudut macam Maknanya oh, Macam baiknya orang ini Nabi uh -huh. kata kau sebut kat dia Kau sebut kat dia Kau suka kebaikan dia Sebut say, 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 say. Walaupun itu kan Nabi ajar Ada uh, hadis tadi kan uh -huh. Maknanya satu orang sahabat uh, Menyukai satu orang sahabat Dia sudut kebaikan dia Kalau cari kita tengok Satu tokoh-tokoh contoh kan uh -huh. Kita pun Ish, Kagumlah dengan dia kan Ketika itu Nabi kata Nabi kata kau cakap depan dia Kau cakap okay. Nak ceritanya Walaupun sahabat wujud Memang tak ada Saya tak pandai nak luah Tapi Nabi ajar Bercakap macam tu juga dengan isteri Kita bercakap dengan isteri kita Dengan perkataan sayang dan sebagainya mm -hmm. itu Itu merupakan sunnah sebenarnya ya. Aa, kita boleh lihat contoh-contoh Yang dicontohkan Nabi SAW Itu sunnatullah Sunnatullah mana kebiasaan Kalau kita buat begini Kebiasaannya akan lahirlah Hati itu bersatu mm -hmm. Selain daripada doa pertama tadi Yang kedua sunnatullah Dan Allah Subhanahu SWT sebut Walan tajidali sunnatillahi tabdila Kamu tak akan dapati sunnatullah Tiba tukar-tukar Biasanya macam ini Kalau mereka dapat macam ni, Maka buatlah InsyaAllah kita akan dapat Jawapan yang sama Kita akan dapat uh, re, Apa nama uh, Hasil yang sama mm -hmm. Daripada apa yang ditunjukkan itu say, say. Ha, So kita buat Banyak ada hadis yang Kita dah kongsikan Dekat personalizara lama Benda-benda mm -hmm. sunatullah Yang dia buat ini Salamlah Berhadiahlah ha, Sampai Nabi lah, Hadis Nabi Nabi sebut Sampai pernah Mandi bersama istrinya mm -hmm. Mandi bersama Nabi istrinya itu Itu antara sunnah itu Malu lah Ustaz Isin aku toh Malu kan Eh kalau malu padamlah lampu Biar tak nampak kan Tapi maknanya mandi itu Mandi itu kan Nabi tunjukkan Dengan Aisyah pernah Dengan istrinya yang lain pun pernah Ada hadis ada hadis Dan ada hadis Nabi Kalau kita baca Itu sunatullah-sunatullah yang Nabi tunjukkan kan? Apa lagi antaranya Nabi SAW Pernah bersama-sama uh, Peruntukkan masa yang berkualiti kan? Nabi pernah belum Berlari dengan Aisyah. Padahal Nabi ketika itu umur 60 tahun. Ha, bayangkan eh. Maknanya. Memperuntukkan quality time. Ya kita sibuk pada hari ini. Sekarang ini. Ha, banyak benda-benda yang kita perlu buat. Untuk cari nafkah keluarga. Urusan-urusan tanggungjawab. Tanggungjawab sosial. Kita ejek ke masjid. Kita mungkin ejek ke persatuan-persatuan dan sebagainya. Sibuk kita. Peruntukkanlah. Kalau tak boleh banyak pun Maknanya sebulan sekali ke Masa berkualiti Okey, Ketepikan benda lain Telepon-telepon semua ketepikan Maka aku nak peruntukkan masa untuk isteri Sebab Nabi pernah peruntukkan Masa kualiti dengan isterinya Belum berlari Berdua-dua tu Maknanya bergurau-gurau Macam belum berlari, belum berlari. Nabi tunjukkan Kualiti time yang diberikan Untuk isteri baginda Sallallahu alaihi wasallam. Ha? Jadi ibu akak-akak Tuan-tuan muslimin dan muslimat Dan Allah sekarang Perihal nikah Yang pertamanya kita kena tahu Nikah sunnah bab pertama eh? nikah itu sunnah nak Nabi SAW kemudian yang keduanya nikah itu apa nikah itu maknanya uh, uh, adalah penyatuan hati Okey dan penyatuan hati ni boleh berlaku dalam dua perkara kan? sama ada melalui doa kepada Allah Subhanahu SWT ataupun melalui sunnatullah So belajarlah untuk berdoa dan belajarlah untuk sunnatullah. Sunnatullah tu maknanya uh, kebiasaan sifir kehidupan. Biasa buat macam ni jadi macam ni, biasa buat macam ni jadi macam ni, biasa jadi macam ni, jadi macam ni. Dan akhirnya Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Ali Imran ayat 103 ya. Ali Imran ayat 103. Kamu buat sunnatullah, sunnatullah ini fa asbahtum bi nikmatihi ikhwana. Maka kerana nikmat Allah kamu semua menjadi bersaudara. Kamu semua menjadi jadi berkasih sayang okay. kerana, kerana mengikut sunatullah sunatullah itu Allah janji kan fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana dan kamu jadilah dengan nikmat Allah tu dengan nikmat Allah yang Allah tunjukkan rahsia-rahsia berkasih sayang itu kamu maka kamu jadi berkasih sayang itu So kalau hari ni kita lama tak buat benda-benda sunatullah itu Buat balik kan? Kenapa kita boleh buat dengan orang lain Setelah umur kita 40 tahun contohnya kan Isteri telah bersama kita mungkin berbelas tahun Kita telah lama tak buat benda-benda uh, yang sunatullah ni kepada isteri kita Memang makin akan jauh kan kenapa kenapa kita boleh buat dengan orang lain dengan kawan seoffice sepejabat boleh jadi bercakap baik-baik Dengan dan kawan-kawan yang kita kenal di luar boleh bercakap baik-baik tapi dengan isteri kita cakap kasar-kasar Maka sunatullah bajak kasar itu merenggangkan hati, dia akan merenggangkan hati. Okay. Dan Quran pun Allah sebut walau kunta fadhan ghalidhal qalb lam fadd min hawli kala kamu bekasar mereka akan jauh hati daripada kamu. Dengan orang lain, kenapa dengan orang lain boleh baik? Sebab kita bercakap lembut. Sunatullah bercakap lembut itu menyebabkan kita rapat. Maka kita kan boleh rapat dengan orang lain. Sedangkan isteri sepatutnya dulu 20 tahun dulu 15 tahun dulu Kita boleh cakap dengan baik-baik Dia boleh rapat dengan kita Akhirnya berkahwin dengan kita hmm. Kenapa selepas 20 tahun Lepas 15 tahun Kita bercakap kasar dengan dia Makin-makin Tengking-tengking dan sebagainya Benda tu bukan sunatullah dia Benda tu benda yang Maknanya benda yang merenggangkan kita Kenapa dengan suami kita dulu Lepas tu mula nak kahwin Kita boleh tanya khabar dia Kita boleh maknanya uh, Tanya uh, dia dah makan ke belum dan sebagainya Selepas 20 tahun kita kahwin Kita tanya kawan Kawan apa nama uh, Satu whatsapp kita ketika sekolah menengah Lagi kerap <gimana> Daripada kita tanya suami kita Kawan-kawan whatsapp tanya Dah makan belum tengah hari Cant ambil gambar kan mm -hmm. uh, pernah post dekat kawan-kawan sekolah sekolah kita dekat sana tu tapi dengan suami buat tak tahu je kan suami tanya uh, mm -hmm. awak dah masak malam ni dah balik tengah mencekik je oh, Allah kesian suami sedap sedap tapi wujud ke wujud itu eh? <laughs> saya <laughs> dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai pengamal undang-undang syariah kan beribu kes ya Allah beribu kes berbagai-bagai kita tengok yang kita ambil itibar kan mm -hmm. yang boleh kita kongsikan itibar itu kenapa dengan kawan-kawan kawan-kawan satu satu apa nama hmm. satu so, so asep sekolah menengah satu guru tu boleh cakap lembut lembut hmm. dengan suami bukan main kasar lagi sedangkan itu bukan sunatullah dia kan sunatullah dia buat balik benda-benda yang diajak oleh nabi untuk menyatukan hati kita ni hmm. untuk menyatukan perkara-perkara yang bagus untuk apa nama untuk untuk menyemarakkan rumah tangga kita okay. itu Salam <laughs> Okey. Kita akan sambung uh, perihal nikah. Hai, eh, mana dua uh, perkara berkaitan dengan perihal nikah ni telah pun dikongsikan oleh Yang bagi Ustaz. Okey, uh, kita akan kembali seterusnya selepas ini untuk sambung perbincangan Maupun diskusi kita bersama dengan Yang bagi Ustaz. Seterusnya selepas ini jangan ke mana, mana. Terus setia bersama kami. Luangkan waktu dan hari Jari anda bersama kami. Hamba ya luas di Ikim FM stesen radio Islam pilihan utama anda Bersama di IKIM FM Waktu ini Sampai masanya Untuk sambung perihal nikah Bersama dengan Bagi Ustaz Muhammad Dan pemalamin ketika ini Saya serah kepada Ustaz Untuk sambung Diskusi kita Silakan Ibu-ibu Akak-akak Ayah-ayah uh, muslimin muslimat Dan rahmat Allah sekalian kan Okey uh, Kita dah kongsikan eh, Maksudnya uh, Bagaimana Perihal nikah ni Pertama sekali Nikah tu sunnah Nikah tu sunnah Berkahwin lah kan? Kalau ada kemampuan berkahwin lah. Kemudian kita faham yang keduanya Allah sebut dalam Quran dalam surah Al-Anfal bahawa yang menyatukan hati adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada ayat ini tadi kita dah kongsikan bahawa bagaimana pentingnya untuk kita ni bergantung pada Allah satu yeah. dalam rumah tangga kita dalam kita menyatukan hati kita ni setelah terutamanya rumah tangga tu berlalu masa. Yang keduanya sentiasalah buat sunnatullah. Sunnatullah ni maknanya sifir kehidupan. Mm -hmm. Biasanya buat macam ni akan jadi macam ni. Biasanya buat macam ni akan jadi macam ni. Biasanya buat macam ni akan jadi macam ni. Ah okay. ha, maknanya maknanya adalah kamu apa uh, uh, buatlah sunnatullah -sunnat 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 tu untuk terus menyemarakkan sama ada persaudaraan itu bersama besar saudara-saudara mm -hmm. ataupun uh, kita uh, dalam suami isteri, antara isteri dengan suami ataupun dengan ibu ayah, dengan anak-anak dan, dan orang sekeliling kita itu. Ibu-ibu ayah, ayah muslimin dan muslimat dan dirahmati Allah sekalian. Saya petik perkataan daripada Jaafar As-Sadiq daripada kitab Ihya Ulumuddin ya. Eh. Okey, apabila berlalunya masa pergaulan itu, maka kita akan melihat ada lima jenis uh, perkara yang akan timbul daripada diri ini. Jika lima perkara ini timbul pada diri seseorang itu, kena kena bantu dia. Okey. Salin <laughs> Okay maksudnya Ibu buat Okay hari ni kita tahu, Kita dah berumah tangga contohnya Mungkin 10 tahun atau 15 tahun Okay Mungkin ada orang 15 tahun makin rapat Makin rapat Makin rapat Alhamdulillah Mungkin 15 tahun 15 tahun 20 tahun berkahwin itu Ada makin renggang Ha, tidak sedikit Dan mudah-mudahan Allah Kebaikan pada siapa yang mendengar pada hari ini InsyaAllah Amin Mana makin renggang makin jauh Ada yang kata Ustaz saya tak ada hati dah Ustaz Ada kata Ustaz saya tak boleh tengok muka dia Ustaz Ada kata Ada cakap Ada cakap Ustaz Waduh <laughs> Pun ada Pun <laughs> oh, ada Bukan dia itu kak Kadang-kadang dia nak mati pun ada Bagaimana mati tak apa Bagaimana mati tak apa Masa Mati nak mati pula kan Okey Apabila berlalu kita punya perhubungan Sama ada kita dengan suami isteri Kawan-kawan kita dan sebagainya Ada lima perkara Kalau dia timbul Kena tolong baiki hmm. Lima perkara ha? Dalam kitab Ahiyah Al-Mudin Jafar as sarib berkata Jangan maknanya kamu jangan berteman Ataupun dengan Pada lima perkara ini Kena baiki okay. Sama ada benda itu Berlalu dari diri kita Ataupun pasangan kita Okey Lima perkara Tolong baiki Tolong baiki Timbul lima perkara ini Tolong baiki Tolong baiki Maksudnya baik, baik, <gainya> Supaya apa Supaya benda ini Tidak mengganggu perhubungan kita <gainya> Supaya benda ini Tidak mengganggu perhubungan Antara suami isteri Dan kekeluargaan dan sebagainya Lima perkara Yang pertama okay, Kita mula <gainya> Salin Saya pun dah Oh, saya pun salin salin Sama-sama insyaAllah Yang pertamanya orang jika kamu melihat seseorang itu mula berbohong kena tolong baiki benda itu. Kan? Ha, maknanya dalam dalam pergaulan kita, okey, kalau lima perkara ini berlaku tolong baiki. Sama ada baiki diri kita ataupun pasangan kita itu. Yang pertamanya apabila dia sudah mula suka berbohong, tolong baiki. Mm -hmm. ha, berbohong dalam rumah tangga ni setengah-setengahnya kadang-kadang orang cakap alasan apa jaga hati. Ada kadang-kadang memang Memang dia tu memang nak berbohong uh -huh. Sebab tu dalam rumah tangga ni Ada satu sifir eh. Cuba tolong ingat perkataan ini eh. Sifir Cu Cuba tolong ingat perkataan ini eh. Okey Dalam rumah tangga ni Kadang-kadang Ada orang jahat Yang buat benda jahat Tapi ada orang Orang baik Yang buat benda tak betul uh -huh. Kan Ada orang jahat Buat benda jahat Ada orang baik Buat benda tak betul Dalam rumah tangga Dan dalam hubungan kita manusia uh -huh. kan okay. Orang jahat Buat benda jahat Dia berbohong memang Sebab nak berbohong Memang sebab tak menghargai orang Memang sebab nak tipu orang itu ha, Sebab orang jahat buat benda jahat Contoh macam memang dia nak berbohong tu Sebab memang alah aku nak ambil Aku nak aku nak kikis harta dia contohnya kan Dia pun berbohong Dia memang nak menganyai isteri Ada orang yang nak menganyai isteri tau Memang dia macam-macam tu hmm pinjaman atas nama isteri, kad kredit atas nama isteri dan sebagainya. Isteri ni orang yang dulu oh, sayang kat suami kita tahu kan. Lepas tu buat tak tahu isteri yang kena bag, apa nama blacklist dengan bank, kena kejar dengan bank, kena naik mahkamah dan sebagainya. Ada orang jahat yang buat benda jahat. Hmm. Tapi ada orang yang baik buat benda tak betul. Kadang-kadang dia tak tahu okay. Sebab kekurangan ilmu tu Macam mana nak cakap ni Macam mana nak cakap ni kan Isteri pula jenis orang yang mendesak-mendesak kan Abang mm -hmm. kat mana bang Abang kat mana bang Abang kat mana bang Sabarlah rimasnya nah, nak, nak berbohong kawan-kawan pun Maknanya susah mm -hmm. Akhirnya Mula berbohong nah, Tak adalah abang meeting ni si, Faham tak si, si. Dia bukan orang jahat Dia bukan orang jahat Ibu ayah, ayah saya sekilan Tapi orang baik yang buat benda tak betul Kenapa Mungkin sebab dia tak ada ilmu Mungkin kita mendesak kita mendesak, kita suruh mendesak-mendesak sampai dia terpaksa berbohong, mula berbohong. Takut-takut hmm. Seratus -takut, kali kita tanya, Seratus kali dia mula berbohong, bohong itu jadi tabiat pada dia. Dah jadi tabiat dia susah. Hmm. Ha, sebab itu kita tengok suami kita, kita tengok isteri kita, kita tengok, kita tengok, kena tengok. Kalau bermulanya lima benda ini, kata-kata kata, kata, kata eh, dalam kita kita, eh, ya, kita kena tolong bantu, betul kan? kan bong. dan kita ni jangan jangan kita kita dalam rumah tangga terutama dengan kepada perhubungan kawan-kawan jangan terlalu macam terlalu kita nak memegang betul-betul seolah-olah kitalah empunya kepada pasangan kita itu mm, mm. sedangkan Allah sebut Allah lah yang menyatukan hati saya say. kita, kita, kita seolah-olah macam hmm aku tak ada can langsung kalau nak kenal orang lain bukan Allah yang memelihara dia sebenarnya bukan kita bukan say, kita say. itu kita kena faham sebab itu kita belajar untuk kita pengawal emosi kita kalau sekali kita tanya mendosa abang ni bila nak balik bila nak balik takut dia mula berbohong sekali. Lega hati kita. Kita dosa dosa sana-sana lagi untuk esoknya dia berbohong untuk kedua kali. Mm -hmm. Kalau dah banyak kali lebih 40 kali dia akan jadi tabiat. Cakaplah sikit bohong, sikit bohong, sikit bohong. Kalau benda ni berlaku tolong baiki mm, Yang jadi pertama automatik susah eh. Dah jadi tabiat susah mm -hmm. kan? Nanti dia dia automatik akan suka, suka berbohong. Kan kadang-kadang okay. tu saya kata ada orang jahat buat benda jahat, ada orang baik buat benda tak betul. Hmm. Kena faham benda tu? Okay. Ada memang orang memang jahat enggak? Memang dia memang nak nyanyi isteri. Kalau orang terutama kalau setengah-setengah jangan. Kan? Ketika dia nak kahwin tu berlaku halangan daripada bapak dengan mak apa semua, dia terpendam dalam hati. Dia tak ubat benda itu. Kemudian dia pun tidak ada guru yang membimbing dia. Ketika berlaku perkahwinan tu Dia macam dendam tu hmm. Dengan mak metua Dengan bapak, kan Yang menyayang isteri Lebih-lebih lagi Isteri pula dah, dah mula mungkin Dia rasa pada pandangan dia Tak hormat dengan, Dah akan nyayang isteri tu Pinjam bank lah Apa sebagainya Menyayang isteri si tu Itu yang kata Ada orang jahat Buat benda jahat Memang dengan niat Untuk buat benda jahat Tapi ada orang baik Buat benda salah mm -mm. Orang baik Buat benda salah ni Kita kena tolong Baikkan Orang jahat pun Kena tolong baikkan juga Kalau betul dia jahat Kena tolong nasihatkan dia Jadi orang bertanggungjawab Jangan nyayai orang hmm. Jangan jangan kita buat benda tak bagus pada orang Terutama pada isteri Terutama pada suami Kadang-kadang ha, memang saja dibenamnya Potensi suami itu contohnya Suami nak pergi Memang dia menjadi Yang mengikat kaki suami itu kan suami tak nak pergi jauh sebab kalau jauh-jauh pergi nanti nanti kat aku pula hmm. contohnya kan kan hmm. atau okay. kadang-kadang ada orang yang suka isteri dia tidak pandai saya pengalaman saya ya, yang sikit ni ayah ayah ibu boleh kaya pengalaman dari saya kan. Apabila saya bicara dalam 10 orang dan 5 atau 6 orang lebih 5 orang mana lebih 50% kalau bicara pasal orang lelaki, hmm. orang lelaki dia tak suka isteri lebih pandai daripada dia. Yes. Bagi pandangan dia isteri pandai melawan dia. Sedangkan kadang-kadang isteri pandai banyak boleh membantu keluarga. Dia tak suka isteri pandai. Dan Di situ kadang-kadang ada orang yang benda nak benam isteri, nak benam suami dan sebagainya. Kalau pandai, oh nanti melawan dan sebagainya. Kan? Isteri nak sama belajar. Oh tak boleh, tak boleh sibuk jangan. Tak, tak nak bagi isteri sama belajar. Sebab nanti pandai tu melawan pula. Dia lupa bahawa ilmu tu boleh membantu. Kan? Jangan fikir pandai tu melawan, kan? Ah ha, maksudnya pandai tu dibantu. So benda yang pertama sekali, kalau mula berbohong, mm -hmm. benda ni kan, so kalau mula berbohong, tolong baiki, baiki diri kita, uh, renung diri kita hari ni, ayah, abang-abang saya sekalian, aku ni dah mula pandai bohong soal isteri aku ni, kan, kahwin umur 20 tahun, umur 20-an, sekarang umur 40-an kan, mm -hmm. ni dah mula pandai bohong ni astagfirullahalazim, istighfar, istighfar kan, kan. Jangan bohong. Kan? Mm -hmm. Bohong tu tidak mendatang keberkat dalam kehidupan dan dalam kita punya Kalau Kalaupun dah berbohong, minta ampun berdoa Allah Taala. baiki diri. Yang janji, hari ni kita dengar pada hari ni, kita faham. Ya aku buat salah ni, itu mm -hmm. bagus. Jangan kita rasa kita buat salah, kita tak rasa kita buat salah. Kita buat salah, kita rasa macam kita betul padan muka bini aku ke bohong dia. Uh. <laughs> Ada macam tu Bangga tau. Pula Bangga pula masalah. Bangga pula kan. Alah bini aku aku tipu je. Peduli <laughs> kan. Ada macam tu. Maka hmm. okay, itu yang pertamanya. Iaitu bila mula berbohong. Okay. Yang kedua. Yang kedua bangkit ataupun berlaku lima benih tolong baik kit. Yang keduanya apabila telah menjadi dungu-dungu dan ni tak lama ya. Kita tak lama ni uh -huh. bagi dungu. <laughs> Kerana orang yang dungu itu tidak akan memberi manfaat kan dan juga kenyataan perkataannya akan menyusahkan kamu. Uh -huh. uh, dungu ni maknanya dia punya potensi uh, daya uh, IQ dia, pemikiran, dia sudah makin makin rendah makin rendah makin cain rendah makin rendah. Sebab apa? Sebab aku. Akal itu makanannya ilmu. Apabila akal tidak diberi makan dengan ilmu, akal itu akan menjadi lemah. Okay. Macam badan kita hari ini, hmm. makanan badan kita adalah makanan yang berzat. Quran sebut halalan hmm. toyibah. Yang halal lagi baik. Itu makanan jasad kita ini. Hmm. Saya beri kita makan makanan jasad kita yang bagus-bagus, kita akan jadi segar. Kita okay. akan jadi gemuk dan okay. kita akan jadi sihat. Macam tu juga akal. Akal ini makanannya ilmu. Kalau akal tidak diberi makan dengan ilmu, dia akan jadi sakit sakit dan kelemah dia tak akan dapat menilai benda tu dengan benda yang betul benda yang bagus yang bagus itu adalah bagus yang tak bagus adalah tak bagus so benda ni berlaku kan. Eh? Okay. hari ni kita tengok kan oh isteri kita Alhamdulillah ketika kahwin sama-sama kan sama-sama kita punya sama-sama tahap pemikiran kita lah mm -hmm. waktu tu kan tahap pemikiran kita kan lepas 20 tahun kahwin kalau isteri itu tidak meningkat ke ilmu dia akan jadi jurang jurang Kita bercakap Dia tak dapat ikut apa yang kita cakap Akhirnya kita malah bercakap dengan dia hmm. Sebab apa? Kita tak bagi peluang Untuk dia tu meningkatkan IQ dia hmm. so, Suami businessman Isteri tu hanya berkecimpung dengan Jadi cikgu kan Jadi cikgu yang tak Bagus cikgu Cikgu bagus kan Tapi dia tidak mengikuti Macam mana perkembangan suami dia Yang bisnes tu kan So suami kalau kata cerita kan Saya jumpa menteri lah apa semua kan Dia tak boleh ikut Per, perbualan itu sebab yes. ilmu tu kurang. Menteri mana bang? Menteri sekian-sekian tu. Oh ada menteri sekian-sekian eh. Dia <laughs> tak kenal. jadi kan? nah, dari mananya itulah? Macam tu juga suami kadang-kadang. Hmm. Isteri terlalu maju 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 maju, suami tahap itu saja. Maka dia akan timbul jurang. Ah ha, itu apabila kamu lihat bahasa kitab dia dungulkan, taklah yes. dungu maksudnya tidak sama pemikiran itu. Tolong samakan. Bantu, bantu yes. untuk samakan. Macam mana saya nak bantu ajak dia dalam program-program kita. Ajak dia bersama dengan kita punya uh, Apa yang aktiviti kita buat hmm. Jangan asingkan keluarga Jangan asingkan isteri Kita je pergi-pergi macam Oh sikit-sikit ada keluar negara Untuk meeting bisnes dan sebagainya Bawa sekali-sekali isteri Baik isteri tengok Oh kita je sebagai seorang isteri Yang ada pembentangan ketah kerja Kat sana, kat sini dan sebagainya Bawa sekali-sekali suami hmm. Bawa Biar dia tengok Biar dia, biar dia boleh, boleh Kita boleh berbual Kan, dalam bahasa lenggok yang sama. Saya, saya. Kan walaupun dalam bidang yang lain. Ah uh -huh. saya so, itu pentingnya ilmu. Ilmu ni kena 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 tingkatkan kan. Bagi ibu-ibu akak-akak, kan, saya nak kongsikan pada hari ini kan. ibu-ibu akak, akak, jangan biarkan kita punya uh, akal tu tidak diberi makan. Kita dah selesa dengan anak kita, kita, kita dah selesa dengan cucu kita, kita dah selesa dengan apa yang kita ada. Dan yang sekiranya kita ni kan, kita kena juga tingkatkan. Sebab tu hadirilah majlis, -majlis ilmu dan sebagainya. Uh -huh. Biar uh -huh. pemikiran kita ni di, di diberi makan ilmu. Okay. kan? Jangan sampai kita biarkan saja. Kadang-kadang ustaz, memang saya berilmu alhamdulillah. Suami saya berilmu ustaz. Dia adalah mutawif orang yang bawa Mekah hmm. haji. Ilmu haji sangat handal. Ilmu haji tak ada siapa berlawan dia. Alhamdulillah bagus. Belum tentu ilmu kekeluargaan dia juga tinggi. Sebab ilmu tu ada berbagai bidang dia. Ustaz, istri saya ini Ustaz Jah, Ustaz, Ustaz Jah. Okay. <laughs> Quran lagi. Tajwid hebat, Alhamdulillah. Hmm. Tapi kenapa dia tengking-tengking saya, Ustaz kan? Sebab apa? Ya, ilmu tajwidnya hebat. Belum tentu ilmu kekeluargaan dia hebat. Hmm, hmm. Kan? Ha, maknanya, Maknanya tak ditingkatkan benda ilmu itu. Sebab so, kekeluargaan ada bab kekeluargaan dia. So kena baca kita-kita kekeluargaan, kena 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 belajar kita-kita kekeluargaan, kena belajar ilmu ilmu kekeluargaan itu. Mm. Kalau kita tengok jabatan agama, kan? Dia bukan jabatan agama satu bangunan tu semua jabatan agama yang umum tidak. Dia ada bahagian masjid, takmir, memakmurkan masjid, see. dia ada bahagian sekolah, dia ada bahagian perundangan, dia ada bahagian penguatkuasaan, dia ada bahagian kekeluargaan. Nah, ada beberapa bahagian, bahagian Satu bangunan jabatan agama yang besar hmm. tu Sahabat-sahabat kita kat jabatan agama Sahabat-sahabat kita daripada JAKIM Daripada institusi-institusi institusi agama yang lain Dia ada bahagian dia hmm. So paling kurang kita juga kena ada asas eh, Untuk ilmu-ilmu kekeluargaan Sebab kita bicara ilmu kekeluargaan Jangan sampai dalam bahasa kita lama dungu lah kan hmm. Dungu tu maksudnya Jangan sampai kita tidak ditingkatkan benda itu ilmu yang penting yang realiti dalam hidup mm -hmm. kita tahu ilmu mutawis sebab kita selalu pergi ke Mekah Alhamdulillah tapi kekeluargaan juga hari-harian kita kena tinggalkan ilmu itu kekeluargaan itu Sayyid. kan tajwid kita sebab ngajar Quran setiap hari Alhamdulillah kekeluargaan juga hari-hari jangan tidak tinggalkan ilmu kekeluargaan itu benda yang kedua mm -hmm. yang ketiga yang ketiganya kalau andai kata seorang pasangan kita atau orang sekiling kita mula menunjukkan rasa kikir Kikir ni kedekut bakhil berkira eh? berkira tolong baiki benda ini kan dia mula tunjukkan rasa kikir berkira kan berkira ni juga atau kikir ni juga dia adalah tabiat tabiat bagi dalam diri seorang itu Contoh hari ini, bapa ramai hari ini, isteri minta duit kan. Hak isteri. Kalau sekalipun bagi lebih, Nabi SAW sebut, dia adalah sedekah. kan? Sedekah ni bukan Alah sedekah Tidak sedekah ni sebenarnya Dia punya kelebihan sangat besar Ibu-ibu Akak-akak Ayah-ayah saya yang saya sayangi sekalian Sedekah ni kata Nabi SAW yes, yes. Kita bagi sedekah As-sadaqatu amthaliha Sedekah pasti Allah akan balas Sepuluh kali ganda Ini bukan di akhirat ni ini di dunia gantian itu di dunia dekat akhirat dalam ayat yang lain Allah sebut sedekah tu pahalanya boleh sampai 700 kali hmm. pahala sedekah itu pahala lain ke akhirat ini di dunia sebab Islam agama dunia dan akhirat. Hari ini kita tengok suami kita. Kita tengok diri kita juga. Kalau mula berkira kena baiki. Sebab Islam ajar cara memandang, memberi memberi pada keluarga, memberi pada suami, memberi pada isteri, Islam ajar. Digalakkan, disuruh kita memberi itu. Ini isteri minta duit abang-abang, kan? minta duit apa? Duit-duit, duit duit, duit, duit aja. Sian, isteri kita kebel-kebel. Apa ramai orang kadang-kadang kan, saya kadang-kadang kan, hati saya ni Ya Allah Tolong Kata kadang, kadang Akak kadang-kadang saya Beberapa kali tau Tengok kat kedai makan tau uh. Isteri nak makan Menitis saya mata Sebab apa Awak ni minta ikan Mahal tau ikan tu Dah oh. lah sekali-sekali Bawa isteri makan Biarlah nak minta apa makan uh -huh. Walaupun mal. Allah kata Allah ganti sepuluh kali Ganda lagi Harta kita itu Mungkin kalau bukan duit pun Peluang-peluang yang -peluang Allah bagi Belanja isteri makan uh -huh. ini belanja isteri banyak anak mengungkit ke depan tu Awak oh, ni Meleleh air mata Saya kadang-kadang Makan kat kedai tu Kadang-kadang Ya Allah hati tu Tolonglah Kenapa macam ini Depan mata Kenapa macam ini menangis Ya Allah Kenapa <laughs> macam ini Kan kan isteri minta awak ni berkira ni tapi dengan kawan-kawan bukan main pemurah dengan kawan office tak apa-apa hari ni saya belanja saya belanja saja mm -hmm. di kalangan kawan-kawan terkenal dengan pemurahnya dengan isteri ya Allah berkiranya mm -hmm. jangan begitu abang-abang ayah-ayah saya sekalian kan ini kalau dia kata ini berlaku tolong baiki mm -hmm. tolong baiki lima benda ni tadi kan yang kita dah kongsikan okay. yang ketiganya kikir ataupun pahil tolong baik ki, jangan biarkan jadi tabiat kita berkira mengungkit dan sebagainya biar hari ini si semendak duit lebih kata nak kurang itu nafkah wajib mm -hmm. siap cerah masa depan <laughs> kalau tak dibagi Nafkah isteri Nafkah anak mm -mm. eh? Pampus anak Duit belajar anak Duit tuition anak Semaksimal mungkin Penuhkan penuh kan? mm -mm. Tak mampu bincang dengan isteri Bawa muka sepoh sin Bawa muka welfare Kan <laughs> eh, Dia Ada pun tayang Saya ni eh, Tak ada kemampuan ni Kalau anda kata kurang Dulu-dulu kan boleh <laughs> Okay pakai skrip tu, <laughs> dia Boleh pakai skrip tu Ustaz Boleh pakai skrip tu Dulu-dulu kan boleh uh, -uh. Maksudnya apa Maksudnya kita minta halal Bagi uh -huh. hak kita Bukan buat tak tahu Bukan buat tak tahu Kalau kurang Nafkah kalau kurang Haram hukum dia uh -huh. Kita hari ni Bagi nafkah kurang Dah jadi bakhil kan uh -huh. Duit itu Kita buat benda lain Belanja kawan Haram hukumnya Sebab apa Duit itu hak isteri Yang, uh -huh. kita, yang kita Yang kita Yang kita tidak tunaikan Okay kalau kita bagi lebih, jangan berkira pula. Euh, lebih banyak ni pun semua. Tidak. Kan? Kalau kita bagi lebih, dia jadi sedekah. Dia sedekah. Biasanya, percayalah abang-abang ayah-ayah saya sekalian. Isteri ni, ni kebanyakan isteri. Mm -mm. Ya? Di Malaysia tau, ni bukan di Baghdad. Sebab dia baik. Okay. <laughs> Kalau isteri ni ada duit lebih, dia akan dulukan benda-benda berkaitan anak, insyaAllah. Biasanya Ini kebiasaan mm. eh caya, caya. Ada jugalah dulu kan, dulu kan dia punya Make up dulu kan <laughs> Biasanya anak kan. Orang lelaki belum tentu Ada lebih Biasanya dia akan fikir benda lain Orang perempuan lebih Dia akan dulukan anak mm -hmm. Kalau hari ni Makan masakan Mak suka makan Kuah gulai Anak suka makan Kuah lemak Mak akan masak Kuah lemak Banding dengan kuah gulai Betul caya. tak akak sebagai sangat, ibu Sangat betul kan? Betul kan <laughs> betul? Dia tak dulukan Dia tak dulukan tekak <laughs> dia Isteri kalau ada lebih Dia dapat jaga anak dengan baik caya, kan. Ha, bagi lebih sebagai sedekah jangan biasakan kikir itu ada dalam diri mm -mm. perkara yang keempat perkara yang keempat kalau mula sudah timbul kena baiki apa dia sifat penakut sifat penakut eh penakut Takut suami itu diambil orang Ah, Okey... Okay <laughs> Bila sudah Sudah mula sampai Kadang-kadang dia takut tau Dia takut kan Sampai umur kan Ish aku ni makan dah tak cantik nanti Macam mana suami aku <laughs> nanti kan Macam <laughs> drama dah Dr. <laughs> Ustaz <laughs> Maknanya oh, okay. uh, Sifat takut tak dia timbul Kena baiki Baiki dengan tauhid Dengan ingatan tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang kita cerita tadi mm -hmm. Dan sunatullah Mana sunatullah dengan Yang mm -hmm. mana apa yang kita buat kita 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 buat perkara itu. Pada-pada penakut. Itu kalau bab Bab isteri Bab suami juga Biasa benda penakut apa Bab rezeki kadang-kadang mm -hmm. Suami bila berjalan Berlalu masa Dah risau bab rezeki Ah oh, sekarang kerja susah Payment susah dapat Projek-projek dah tak ada Aduh pening macam mana ni kan mm -hmm. kena, Kalau suami kita meluahkan benda itu Kena bahas Bang tak Sudut tawhid Yang mm -hmm. beri rezeki Allah subhanahu wa ta'ala Kita usaha semaksimal mungkin Baki serah pada Allah Allah akan cukupkan Kalau kita keperluan kita Dan kalau tanggungjawab kita Allah akan cukupkan Okay. kan kalau berlalu masa dah mula rasa macam takut dan sebagainya kan ha, kena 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 tolong baiki mm -hmm. kan kerana orang beriman tu sifatnya la khaufun alaihim lahum yahzanun tidak takut dan tidak bersedih pada urusan-urusan dunia mm -hmm. kan kerana dia ada Allah Subhanahu Wa Taala yang membantu dan membela dia dan yang terakhir yang kelima kalau benda ini terbit dalam diri kalau benda ni terbit dalam kehidupan kita ini tolong baiki sama istri isteri ataupun pada suami apa dia sifat fasik fasik ni iaitu melanggar perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Semaksimal mungkin tegur. Semaksimal mungkin tegur. Sebagai contoh realiti dia, mm -hmm. suami mula ber SMS dengan orang lain, mm -hmm. kita tengok kan, tegur. Suami takkan suka. Takkan suka. Awak sibuk kenapa? Memang takkan suka. Sebab benda itu benda daripada nafsu. Takkan suka. Okay. Tapi kita kena tegur. Tapi tegur dengan cara yang baik. Cara yang baik kan? Tidak menjadi seorang itu derhaka kalau dia menegur tiga perkara. Samar isteri kepada suami Kita sebagai anak kepada mak ayah kan? Cakap deraka kau Deraka kau takkan jadi deraka Pertama bab akidah mm -hmm. Bab akidah kalau teguh takkan jadi deraka Mak, mak pakai tangkal tu Mak ah, kau sibuknya kau deraka kau tak, Takkan jadi deraka benda-benda akidah Yang keduanya bab syariah Bab benda hukum hakam mm -hmm. Hukum hakam tegur tak jadi deraka Dan, Dan yang ketiganya bab akhlak islamiah berakhlak berakhlakan mak mak ni bertandang kat rumah orang tu sampai petang mak tak baik mak macam tu alah kau ni sibuk je kau aku dulu makan garam daripada kau kan mak marah kita tak jadi anak deraka macam tu juga kita menegur suami tiga benda ni tadi tak jadi deraka tapi cara kena lah janganlah tok tok bagi jangan tanda aku ha? waktu susah aku tolong sekarang PSMS <laughs> <laughs> itu tak kena lah <laughs> Cakap dengan baik-baik Cakap baik-baik Tapi kena tegur Benda tu fasik <laughs> Macam tu juga beristeri eh, Sibuk berfacebook kan. Oh. Jangan Jangan Kena tegur Kadang-kadang orang tak ditegur Dia akan terus lalai Kena tegur Awak ni Facebook saja dah cukup-cukup Dah kita apa nama ni Bidang makan je hmm. tu kan Saya ber Facebook lah Saya ber WhatsApp lah sebagainya Kena tegur Kena tegur kan Sebab benda-benda Bila benda fasik Benda tak, benda tak berlaku tak, apa nama, Benda tak baik itu kalau berlaku Sebagai pasangan kena tegur hmm. Tapi cara tu kena baik lah Kena betul cain, cain. Jadi lima perkara ini Kan Kalau dia benda tu terbit Ha, orang sekeliling kita Setelah berlalu Sama ada persahabatan Atau berlalu rumah tangga itu hmm, hmm. Lima benda ni Kita tengok Berlaku Kena baikki Jangan dibiarkan Kan ha. Bohong mm -hmm, Banyak rasanya Dah mana mandai Mandai bohong suami Mandai bohong isteri kan Tolong baiki Nak yes. kan okay. Kemudian Dungu dungu di Bahasa kita dungulah lah nah, uh. Mana tidak tingkatkan ilmu lah yes, eh. Yes. Dungu ni Dungu pula saya cakap ni <laughs> kan kita lama kan Okey Ataupun penakut mm. kan? Ataupun uh, apa uh, Kikir Bakhil Bakhil Atau penakut Dan juga fasik mm. Benda-benda kefasikan Kalau benda ni berlaku Ibu, ibu, ayah, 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 Kakak ayah, saya sayangi dan saya ayah, dan ayah, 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 Kena tingkatkan Belajarlah ilmu kekeluargaan Sebab ilmu kekeluargaan adalah sebahagian kehidupan kita Selain daripada ilmu tajwid Selain daripada ilmu haji kita Selain daripada ilmu itu dan ini Kita belajar Dan benda tu maknanya akan, akan meningkatkan perhubungan kita rumah tangga Sebab rumah tangga adalah gedung kepada pahala Gedung pada pahala Suami bagi nafkah isteri pahala Isteri berkhidmat untuk keluarga pahala Sama-sama jaga anak pahala Anak taat pada imam ayah pahala. pahala Pahala, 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 pahala Sebab itu salah satu institusi Yang syaitan cuba hancurkan adalah rumah tangga Hancur rumah tangga suka syaitan Kita rasa kita puati Sebab puati itu syaitan Sabarlah tengok ilmu kan dan betulkan cara pandang suami betulkan cara pandang isteri ada orang jahat yang buat benda jahat ada orang baik yang buat benda tak betul mm -hmm. kalau suami kita jenis orang baik yang buat benda tak betul tegulah mm -hmm. kasihanilah dia juga kasihanilah isteri kita yang tak perasan dia buat salah ataupun dia tidak terdidik kan didiklah dan doakan Jangan doakan buruk lagi banyak daripada doakan baik. Kadang, hmm. kadang ada orang doakan juga tapi doa buruk lagi banyak. Tunjukkan kuasamu ya Allah. Tunjukkanlah fakina balasan pada suami. Nyaya kat suami. Hmm. <laughs> doakan hmm. benda baik. Kita doa benda buruk lagi banyak kadang-kadang. Hmm. Ni ni, ni kat Baghdad nah eh. Yeah. Ha sini ya. Makan kat <laughs> <laughs> Ini bila agak-agak tentang musim muslimin musim sekilah ni kesimpulan ya. Eh? Kesimpulan. Ni. Hmm, Insya-Allah eh, kita hari ni alhamdulillah kita bicara ni awal, -awal tahun biasanya kita akan balik-balik pada rule asas. Betul. Betul. Sebelum kita pergi pada high high topik nanti macam ni dah kita kembali dasar Perniagaan nikah pertama sekali kita kena ingat apa perbahasan kita pada hari ini iaitu nikah sunnah sunnatullah sunnah sunnah nabi kita kena bernikah okey berkahwinlah dan keduanya berdalam menyatukan hati oleh Allah Subhanahu wa taala. So kalau kita nak ceritanya kita menyatukan hati bukan Allah menyatukan hati. So kita kena belajar apa untuk dalam penyatuan hati keluarga, belajar bergantung pada Allah satu, buatlah benda-benda mengikut sunatullah. Hmm. Maksudnya ikut yang apa yang Nabi ajarkan kepada kita itu Jis. kan? Ah ha, macam mana Biasanya macam ni buat macam ni, Biasanya jadi macam ni. Biasanya buat macam ni akan jadi macam ni. Hmm. Bersedekahlah, uh, berhadiahlah, uh, bersenyumlah, memberi salamlah, pegang hmm. tanganlah, mandi bersamalah, quality hmm. time lah Ha macam tu. Kemudian uh, uh, kita petik dalam kita ihya' kan iaitu kalau lima perkara berlaku kan maka perbaikilah lima perkara ini. Kan kalau bermula sudah mula berbohong, mm -hmm. kena aku start hari ni. <laughs> Okey, Baiki, bang, Baiki bang. Bukan saja rasa macam kena sini. Bukan ini kita macam Sebab apa kita aja sebab benda ni berlaku sejak dulu lagi. Betul. Mulai yeah. berbohong kan. Yeah. Kalau mula telah mana tidak tingkat ilmu, kan? Mm. Kalau mula sudah menjadi kikir, bakhil berkira, kalau mula sudah menjadi perakut, kalau sudah mula jadi fasik, mm -hmm. lima benda ni kena baiki. So, ya. ah, Mudah-mudahan beri kebaikan kepada kita semua Insya Allah. Eh, Alhamdulillah Itu tadi sebulan yang telah pun berkesempatan Disampaikan oleh bagi ustaz Tentang perihal nikah yang kita rungkaikan hari ini Apa kadang-kadang rasakan Boleh katakan sebagai ulang kaji ustaz eh? <laughs> Untuk mereka yang baru jumpa ilmu ni Alhamdulillah berbekalkan ilmu ni Dapat kita jadikan panduan Untuk uh, kita bersama Dan uh, penghujungnya untuk kita doakan Oleh keberkatan ini Silakan ustaz Insya Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbinanamin ...wasalatu wassalamu ala ashrafil anbiya... ...iwal mursalinu ala alihi... ...wasabihi ajmain. Ya Allah, Ya Tuhan, kami... ...kurniakan kebaikan dan rahmat-Mu... ...kepada diri kami, Ya Allah. Kepada pasangan kami, Ya Allah. Ahli keluarga kami, Ya Allah. Dan zuriat-zuriat zuriat kami, Ya Allah. Jadikanlah kami orang yang... ...mendapat ilmu dan hikmah, Ya Allah. Jadikanlah kami orang yang... ...mulia akhlaknya, Ya Allah. Jadikanlah kami orang yang... ...murah rezekinya, Ya Allah. Jadikanlah kami orang yang kami orang beristighfar atas segala kesalahan dan dosa kami ya Allah ya Allah ya Tuhan kami janganlah engkau azab kami dengan dosa yang kami lakukan ya Allah tapi tutuplah kami dengan pakaian pengampunanmu ya Allah tutuplah keaiban keaiban kami dengan pakaian rahmatmu ya Allah bantulah kami untuk mempertingkatkan diri kami ya Allah Allahumma Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana tawakina azab an tu so, ada اغن الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحان ربك رب العزة اما يصفون وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل يا كريم. امين امين depan, pastikan kesetiaan bersama kami di KMFM Sekian dulu Ustaz, Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh